Oke, molek comel. Ha, tu dia. Ha, okay, boleh nyom hari ni. Ha, pek boleh pek dong. Ha, okay, same. Yes. Assalamualaikum tuan-tuan hamba, puan-puan hamba dan cik-cik hamba sekalian. Sebab anda cik-cik hamba. Sebab tak nikah lagi. Ah, tu dia cerita. Okey, hari ni hamba duduk hari ni ni sebab anda, sebab rasa terpanggil, sebab ramai anak-anak didik yang ambil SPM. Hak tahun ni, hak tahun sebelum ni semua. Ramai hak dok lu, dok lulu. Dah sebab anda dok lulu. Payuh ngat bahasa Inggeris. Ha, berasak pedu-pedu payuh. Payuh yang bahasa Inggeris, aduh. Ha? Masalahnya bila dok lulu, dok leh nak minta IPT, dok boleh. Nak minta matrik, dok boleh. Ha? Nak sambung form 6. Tingkatan 6 tu, jeng kot kepala-pala otak orang kata. Ha, lepas tu, hak jenis nak dapat A, tapi dapat B. Nak minta biasiswa. Aduh, parok memang tak boleh lah orang kata. Jadi hari ni kita kemah lah dulu, basic kita kemah. Buat asah dia eh. Biar boleh lah. Start daripada hari ni. Oh, selalu lah. Selalu. Okey, hari ni kita akan belajar verb to be. Apa verb to be ni? Okey, ni yang kita nak tahu. Okey, sini kita ada nampak ada rank mythic eh, logo rank mythic. Kata kalau main Mobile Legend, mythic ni rank atas sekali lah eh, mythic. Tapi bahasa Inggeris kita BT. Mana kira BT eh? Okey, jadi kita akan tengok guana cerita. Apa verb to B ini. Okey. Alright, saya pergi ke atas sikit lah. Oh, kemah Link main bola eh. Ha, ni baju kuning nama Link ni. Ha, bukan dah kenal, okey. Alright. So, linking verbs. Verb to be ni ialah linking verbs. Linking verb ni benda dia nyambung eh. Verb ni lah kata ke? Kata kerja. So, kata kerja linking, link. Dia nyambung eh. Macam jambatan. Jambatan Terengganu kita eh. Senang. Kita daripada kampung nak pergi ke mall. Ha, senang kata. Nak pergi lift station. Tapi, PKP ni jangan kita bang eh. Pergi mall ramai-ramai. Ha, bahaya kata. Okay, so kita kembali balik kepada verb to be kita. Ada berapa? 5 ahli keluar. Ke 5 geng-geng dia ni. Yang pertama ialah am eh? Yang kedua ialah is. Yang ketiga ialah are. Yang keempat ialah was. Dan yang kelima ialah were. Tapi hari ni kita nak store 3 dahulu, iaitu am, is dengan are. Am ni siapa? Am ni untuk amba eh? Special, untuk saya. So, kita pakai am. Kalau is, untuk benda, untuk seorang saja eh, untuk seorang je. Tu amba, puan amba, cik amba, ha gitu. So kalau a ni macam mana pula? A ni untuk semua, lebih daripada seorang. Kalau ada 2-3 orang ke, 1 juta orang ke, kita pakai a. Okey, itu dia. Okey, so sekarang ni kita tengok eh fungsi verb to be eh. Yang pertama ada ongoing action, yang kedua passive voice, yang ketiga main verb, dan empat ialah complement. Okey, ini ada 4 fungsi utama ialah verb to be. Ongoing action ni benda maksudnya benda tu sedang berlaku. Ha, benda tu tengah berlaku orang kata. Eh? Kalau passive voice ni maksudnya benda suara pasif. Suara pasif ni nanti kita terang apa tu suara pasif. Okay, main verb ini ialah verb tadi saya kata benda amba gabung benda tadi. Verb tu ialah kata kerja. So, main tu utama. So, kata kerja utama. Dan yang nombor 4 ialah compliment. Compliment ni lah pelengkap. Pelengkap. So, kita tengok apa cerita sebenarnya ni. Alright. Okay, verb to be. Kita tengok fungsi yang pertama. Okey, kita pergi belah ni sikit. Okey, comel. Ha, tu dia macam kenal ni. Alright, ongoing actions. Ongoing actions ni benda-benda tengah berlaku. Sedang berlaku orang kata. So, kita nak tengok petanda dia senang saja. Verb tu, ni verb kata kerja ni tambah ing. Kita tambah ing. Contohnya tengok situ lah. I am teaching English. Amba tengah ngajar bahasa Inggeris.
gitu dia. Amba tengah mengajar bahasa Inggeris. Okey? Itu kita guna am. Bila seorang. Amba. Saya je. Amba. Gitu dia. Okey. Burung main mana pula burung neting atas kepala. Wang-wang. Kain batik comel kain batik. Kain batik teranu bagai di. Kain tu kan. Tu dia. Okey. Kita tengok. Ayat nombor 2. Wang-wang is observing. Wang-wang is observing. Wan-wan ni siapa? Wan-wan ni lah dalam gambar ni. Burung tak kepala ni nama dia Wan-wan. Okey. Dia seorang. Dia seorang ramah. Walaupun ada burung tapi burung tu bukan gang dia tu. Tiba-tiba main mana dah. Burung garuk sekali. Okey. So, dia seorang is. So, kita pakai is lah. Sebab Wan-wan ni seorang. Kalau dia tak nikah lagi. Tak nikah lagi Wan-wan ni. Cik Amba tu lah. Cik Amba. Okey. So dia observing, dia tengok je. Dia tengok siapa? Dia tengok kita ni. Tengok ngajar ni bakal di. Dah awal dia tengok siapa dia. Okey. So kalau seorang pakai is. Itu dia cerita. So tengok kata kerja belakang tu observing, memerhati tambah ing. Macam teaching pun tambah ing. Belakang dia. Okey. Kita tengok ayat seterusnya. STG and 11 are learning. Okey. So STG siapa? Siapa lagi? Amba lah STG Kita buat singkatan STG ialah Stop Global. Gitu senang cerita. Stop Global and 11 are learning. Dah kita tahu dia Cik Amber tadi. Ada semangat dia lah. Kita belajar ada orang kata. Biar pandai pakat dua orang biar pandai. Gitu dia. Okey. Kita tengok pula fungsi yang kedua. Fungsi yang kedua verb to be ini mendapa cerita fungsi verb to be. Okey. So, fungsi yang kedua, kita kena berada di sana sedikit lah. Bagi ruang. Okay. Bukan sini. Dari jauh sikit. Okay, alright. So, inilah fungsi yang keberapa dah ni? Kedua lah. Kedua, passive voice. Passive voice. Orang kata, apa ni? Suara passive. Suara passive. Macam mana suara passive? Iaitu contoh ayat dia paling senang sekali kita akan buat. Ada di dengan ter je lah. Di ataupun ter. Contohnya di makan. Ter. Ter apa kalau kata kerja ter makan. Di makan okay, itu ceritanya. Alright. So petanda dia lah ada verb. Dan verb ni ialah verb kata kerja ni dalam bentuk past participle. Past participle ni guna jangan pening kepala. Kita tengok ayat yang pertama. I am known as STG. Okey, ini ada verb to be yang warna merah ni. Am kan? Amber. Verb to be dia pakai am je. Senang je. Amber ni tak payah. Senang je. Pakai am je. Okey, no. Kata asal dia ialah no. No. No tu tahu. No tu tahu. Ataupun kenal. No. Tahu. Kenal. Tapi sebab dia kita nak buat ayat passive ni. Dikenali ataupun terkenal. Sebagai apa? STG. Sebagai Stop Global. Amba dah. Tak ada orang lain amba dah lah. Kalau ada orang lain tu, ciplak lah. Dah berapa kira. Soalnya original. Okay? Alright. So, ini ayat pertama. Dah kalau ramai, nak buat gana pula ayat dia. Bukan ramai, ada dua orang contohnya. Seorang dulu. Sabar dulu. Jangan ramai-ramai lagi. Seorang-seorang dulu. Kata. Okay. The rabbit is owned by Chang'e. Okay. Arnak ni dimiliki. Dimiliki oleh siapa? Oleh Chang'e. Own tu milik. Tapi kita kena tukar dia perkataan own tu kena tukar dalam bentuk past participle. Sebab tu tambah ed. Okey, itu cerita dia past participle. So, rabbit, rabbit tu seekor ke berapa ekor banyak ekor tu? Tengok orang gambar tu. Belong ada dua teh tapi anak tu ada seekor je. So, kalau anak seekor, kita pakai is. So, is owned. Okey. Itu dia. Senang saja. Okey, belong pula. Belong ada banyak. Ada dua teh. Boleh lah orang kata Chang'e suteh. STG suteh kot bakali Amba suteh. Dah tahu dah. Okey, saya tengok. The balloons are bought by STG. Okey, jadi kita dah ambil lah. Kalau kita ambil kan buruk siku pula. Sebab kita kata buruk siku kan. Buruk siku ni jangan keren. Jadi kita dah ambil lah belong tu. Okey. So, belong tu ada berapa hotel? Ada dua. So, the balloons are bought by STG. Maksudnya, belong-belong tu dibeli oleh siapa? Dibeli oleh Amba lah. STG tu ialah Amba. So, sebab tu lah pakai A. Sebab benda pakai A?
Amber tu memang seorang je, tapi belong tu. Subjek dia tu. Subjek dia belong ada berapa? Ada dua. Dua. Kalau ada sutir, kenalah pakai is. Kalau dua, pakai ah. Okey, gitu senang aja passive voice. Kita tengok fungsi yang ketiga. Verb to be ni fungsi yang ketiga. Mendapa fungsi yang ketiga ni eh? Tu dia. Alright, kita pergi belah sana sikit lah. Okay. Oh, hajing eh. Leboh. Tulis. Oh, molek. Okay, so main verb eh. Okay, inilah main verb. Kata kerja utama. Kata kerja utama. So, senang je. Bila nak tahu kata kerja utama ni, adjektif je. Ingat nampak dia adjektif je. Okay. Okay, contoh yang pertama ialah I am smart. I am smart. Contohnya, Amber bijak. Bijak tu adjektif kan, kata sifat. Bijak. Amber bijak. Okay, so kena pakai M. Nampak? Gitu dia. So, kita tengok kalau seorang pula. Chow is handsome. Chow is handsome. Okay, handsome lah tu. Tu handsome, semak jetak kata. Kan kata semak jetak. Okay. So, dia seorang. So, kena pakai is. Adjektif dia ialah handsome. Nampak situ? Gitu dia. Satu lagi, bila ramah pula? Ramah, okay. STG and Cho are good looking. Gitu dia. Siapa dah buat ayat ni bagus sungguh. Okay, itu bagusnya eh. Okay, so tengok. Amber dan Cho, dua-dua good looking eh. Kata kelihatan kelihatan tampan lah orang kata kan. Gitulah, dah awal ya kedok. Siapa dah buat ayat ni? Bahaya belaka ni. Okay, tapi yang penting dua orang eh. Amber dengan Cho, dua-dua. So, dia dua orang kita pakai R. So, good looking itu ialah adjektif kata sifat. Tapi tiba-tiba fikir out dah kalau I am, kalau you nak pakai dia pula you eh. You. Jengkereng eh. Awak nak pakai benda you. Kalau you kita pakai sebab benda I dengan you special. I dengan you special. I pakai M, you pakai A. Walaupun seorang ambil lah A. Jangan pakai you is. Tak ada orang putih cakap you is. Mari mana you is ha? Belah hulu orang putih pun cakap you are. Okay. Alright, so kita tengok fungsi yang terakhir, iaitu fungsi nombor 4. Fungsi nombor 4 ni. Alright, fungsi nombor 4 ni ialah compliment. Compliment ni benda kita buat pelengkap. Lengkap pada ayat tu lah. Kalau tak ada, maksudnya dok lekat ayat. Dok lekat dah jadi lah. Okay. So, benda ia cerita pasal benda. Ia ada kaitan dengan nouns dengan pronouns. Nouns ni benda. Nouns ni lah kata, kata nama. Pronouns ni lah kata ganti lah. Kata ganti nama. Okay, jom kita tengok. Okay, ayat yang pertama. I am an adventurer. I am an adventurer. Maksudnya, Amber ni ialah seorang yang benda. Seorang pengembara. Pengembara lah eh. Pengembara dalam kehidupan ini, orang kata. Itulah pengembara. So, I. So, kita pakai M. Okay. So, dia punya adventurer tu benda. Adventurer itu ialah noun, kata nama eh. Kalau dia mengata I am a car, saya ialah sebuah kereta eh? Jadi kereta tak apa, jadi kereta. So, I am a car. Okay. So, guna M jugalah sebab Amber, saya. Okay. Okay, ayat nombor 2 huh? Mari dah huh? Mari dah pok ni. Okay, son is my name. Son is my neighbor. Son ni siapa? Baik nak kenal dia dalam gambar eh. Pok duk cari ni jiran saya lah ni eh. Sun is my neighbor. Nama dia Sun. Bukan matahari. Dia ni eh. Nama dia. Boleh pulak nama-nama Sun tak tahu buat apa. Sun is my neighbor eh. Sun ialah jiran saya. Sun ni seorang ke ramai ni eh. So, seorang je. So, sebab tu kita pakai is. Verb to be kita pakai is. Kalau kita kata tak ada verb to be ni, Sun my neighbor. Kau parok main gitu eh. Tak sedap. Sakit linga dengar. So, Sun is my neighbor. Itulah cerita dia. So, kalau ramah pula, ramah pula. Kita nak buat mana nama? Okay, STG. STG and Sun are teammates. Okay, maksudnya benda. Amber dengan Sun ni adalah satu pasukan. Teammates, kawan sepasukan. Kawan sepasukan, kabar.
dah jadi gang. Takkan kita nak musuh jirang dong dek. Musuh jirang. So kita pakat ah. Dua-dua. Eh, pakat kita sekali ya kata. Alright. Okey. So kita teruskan lagi. Kita punya inilah. Rasanya habis dah rasa fungsi pak utih fungsi verb to be ni eh. Okey. Itu sahaja fungsi-fungsi verb to be. Okey. Ha, habis dah. Senang je cerita verb to be, bukan payah sangat. Ha? Lambat ni siapa ke tapi ni. Ku aku dah ni. Aduh. Mana katanya sat ni? Kita belajar dah lah. M is dengan R, eh? Tu kita belajar dah 3 butir. So was dengan were nanti kita belajar mula dalam video akan datang lah, eh? Amba cuba cerita semula was dengan were ni. Tapi dalam video-video lepas ni, eh? Okay? Jadi, hok mananya hok tengok ni tolonglah, eh? Tolong like, tolong subscribe, eh? Lepas tu tolong share. Benda molek ni kita pakat kos yang ramai-ramai. Bau? Bau? Ya. Sipan tak sipan so aku fiksa nak jadi cerita. Eh, pakat kos yang berapa? Ilmu boleh baik. Kita bagi berapa, eh? Dia biar perang lah ke pasal ini. Okay. Jadi, itulah setakat itu sajalah, eh? Maka saya selamat hari raya. Raya muda, kok kek-kek. Raya gembira.